Ini pencuci hati kita. Setiap kotoran ada pencuci dia, berus, sabun. Maka sabun hati, berus hati kita adalah zikrullah subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW bersabda dalam hadis, Allahumma salli Muhammad, innamal a'malu bin niyat. Hanya sahnya amal dengan niat. Maksudnya sahnya satu amal dengan niat. Allahumma salli Muhammad. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap orang dia akan dapat apa yang dia niatkan. Apa kita niat, itu kita dapat. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih. Barang siapa yang hijrahnya kerana Allah, barang siapa yang hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya, fahijratu ila Allah wa rasulih, hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya. Apa kita niat, itu kita dapat. Allah dan Rasul, Allah dan Rasul. Faman kanat hijratuhu lidunya, barang siapa yang hijrahnya lidunya, untuk dunia, yusibuha, dipanggil apa? Allah sana, bahagian daripada dunia itu. Allah sana Muhammad. Dia panggil apa? Harta benda dunia. Allah sana. Awim ra'atin, atau perempuan yang kihuha, yang dia nak nikahkan, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, hijrahnya kepada apa yang dia niat untuk hijrah itu. Maksudnya apa? Apa niat kita, itulah kita dapat. Maka Allah SWT, wallahu ya'lamu ma fis sudur, Allah Maha mengetahui apa yang dalam dada kita semua. Maka setiap hari bukan hanya kita kena perbaiki mata kita, tak tengok yang haram. Bukan hanya setiap hari kita menjaga telinga kita, tak dengar yang haram, tak dengar mengumpat, tak dengar cacian, makian dan sebagainya. Bukan hanya lidah kita setiap hari tidak bercakap, mengumpat, fitnah, caci maki. Bahkan setiap hari kita kena memperbaiki, memperbetulkan hati kita. Lupa Allah, bagi ingat balik. Usahakan, perbanyakkan ingat Allah. Ingat Allah itu perlu diusahakan dengan menyebut la ilaha illallah, subhanallah ka, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, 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 subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Usahakan. Allah SWT Muhammad. Usahakan zikir setiap hari. Kita ni dalam hidup di dunia ini, kita terdedah dengan penyakit. Terdedah dengan penyakit. Wabak ada. Penyakit apa lagi? Asbab makanan ada. Kita tak cukup tidur, apa semua tak cukup rehat, ada asbab penyakit juga. Allah SWT Muhammad. Stres, asbab penyakit juga. Macam-macam lah. Kita kena ingat, begitu juga hati kita setiap hari terdedah kepada penyakit. Kalau penyakit zahir, badan, tangan, kepala, jantung dan sebagainya, zahir. Ini ubatnya, kita boleh jumpa dengan doktor, ambil makan ubat. Tapi ubat hati itu lebih penting, lebih utama, Allah SWT, dan paling kita kena perhatikan setiap hari. Kata Al-Imam Abdullah Al-Haddad dalam kitab Adab Suluk Murid, katanya jasad dan hati, hati lebih bernilai, hati lebih besar, hati lebih utama. Kenapa? Jasad ni, kalau kita mati, jasad ni kita tinggalkan, habis. Dah ada jasad baru nanti di akhirat, di barzah. Allah SWT. Dan jasad kita ni kena patah tangan, sakit jantung, sakit kepala, darah tinggi, semua itu tidak menjadi asbab seksa. Tidak ada janji dalam Al-Quran ataupun hadis, barang siapa yang sakit jantung, neraka lah tempatnya. Tak ada. Mana ada? Kalau macam tu, macam mana nak elak ada sakit jantung? Sakit jantung dengan datang. Sakit jantung dengan datang. Mana boleh? Sakit jantung pasti datang. Kalau kita ni memang, dia panggil apa? Ada sebab-sebab sakit ataupun memang kehendak Allah Subhanahu. Sebab dia adalah, tapi hakikatnya kehendak Allah SWT. Sakit batin, sakit zahir ni mesti ada. Tapi tidak ada janji seksa. Barang siapa yang migrain masuk api neraka, mana ada? Barang siapa yang dia panggil apa? Allah SWT. Pening kepala. Seorang bini dia duduk marah dia tiap hari, pening kepala. Contohlah. Maka dia kena azab dalam api neraka. Mana ada? Tak ada, tak ada. Allah SWT. Yang ada apa? Orang bertakabur itu tempatnya api neraka. Orang riak itu sekian-sekian tempatnya. Maka Allah SWT Muhammad, penyakit batin itu ada janji seksa. Ada janji azab. Alladhi tattali'u 'alal afidah. Allah SWT. Allah cerita tentang wailul likulli humazil lumazah alladhi jama'a malahu 'addadah yahsabu anna malahu akhladah
kalla la yunbadanna fil hutamah, sampailah alladhi tattali'u 'alal afidah. Neraka hutamah itu api yang menjulang-julang, api yang membakar, bakarannya sampai ke hati manusia. Dia macam naik, api itu macam naik, dia marak, dia makan sampai afidah, hati. Maka hati inilah, qalbu inilah api neraka akan makan yang paling, jilatan api neraka itu yang paling pedih sekali. Paling pedih sekali. Kenapa? Semua punca maksiat, semua punca kemungkaran, semua punca kerosakan, semua punca kezaliman, penindasan, semualah puncanya hati, hati yang tidak elok. Seperti Nabi bersabda dalam satu hadis, Allah SWT, dalam diri manusia itu ada satu gumpal darah. Idza salahat salahal jasadu wa idza fasadat fasal jasadu kulluh ala wa hiyal qalb. Dalam diri manusia ada satu daging. Bila baik dia, baik semua jasad. Bila buruk dia, rosak semua jasad. Dia raja. Dia adalah, dia panggil apa? Ketua. Dia adalah center. Kalau center rosak, semua rosak. Allah SWT. Dia macam pokok. Dia macam akang pokok. Akang. Ini akang. Badan kita umpama batangnya. Anggota kita umpama ranting-ranting. Kalau akarnya mati, akarnya rosak, akarnya dimakan oleh racun, terkena racun, batangnya, rantingnya, buahnya, daunnya semua akan gugur dan rosak. Maka Allah sana hati, qalbu. Maka kita jaga macam-macam, jaga kereta kita, cuci bagi elok. Malu kalau kita naik kereta tak cuci. Kalau kita pergi negara Arab, pengalaman saya di Yaman, Arab adalah negara yang tak mau cuci kereta. Tak tahu sebab apa, Allah alam. Kalau tuan Faisal pergi kan. Taklah kita pergi Mekah ke, pergi mana ke. Kecuali satu negara, saya tak ingat negara mana. Oman ke mana. Yang dia akan saman rakyat dia kalau tak basuh kereta. Negara mana tu? Dubai kot. Dubai tak salah. Dia ada undang-undang, dia ada akta, dia panggil apa? Dia panggil apa? Saman ataupun tak salah, kena sita tak salah. Kena sita kereta tu kalau tak basuh. Satu negara saya tak ingat negara mana. Jadi kita duduk pergi jalan rata dulu. Jadi Arab ni tak mau basuh kereta. Tak apalah kita basuh kereta. Nak cerita kita orang Melayu lah. Kita rasa apa? Pergi kerja, kereta tak basuh. Pergi ziarah adik-beradik, kereta tak basuh. Pergi jumpa kawan-kawan, kereta tak basuh. Kotok, berselut, Allah SWT, berdebu, malu. Mesti kita jaga kereta kita. Baju tak mau kotok, tak mau berbau elok. Ingatlah, ketahuilah bahawasanya hati kita lebih utama untuk kita jaga. Semua kena jaga, tapi hati itu lebih utama. Maka Allah firman dalam Al-Quran, Allah SWT, yauma la yanfa'u malun wala banun. Nabi Ibrahim, Allah rakamkan doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berdoa, Rabbi la tukhzini yaumi ba'athun. Wahai Tuhanku, jangan engkau hina aku di hari akhirat nanti, hari bangkit manusia. Allah SWT. Hari apa ni? Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari yang tidak manfaat dah harta benda dan juga anak pinak. Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan orang yang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera, salim, sejahtera daripada syirik, sejahtera daripada hasad, sejahtera daripada takabur, sejahtera daripada riak, sejahtera daripada segala penyakit-penyakit, kotoran-kotoran batin. Kita nak meninggal dunia hati bersih. Tengok ada video tadi, ada seorang ustaz Ustaz Sobri apa? Allah senang Sobri apa nama? Prof. Jadi Allah senang orang alim, orang dia panggil apa? Ahli ilmu, pensyarah dan sebagainya. Allah senang. Meninggal waktu kuliah, masya-Allah. Adalah amal apa dia yang Allah pandang tu. Allah senang. Waktu hidup tu kita boleh nilai seorang tu macam-macam, buruk, baik dan sebagainya. Tetapi akhir orang tu kita tak tahu macam mana. Allah senang. Maka akhir itulah yang dinilai oleh Allah SWT. Akhir waktu kuliah, akhir sebut nama Allah, akhir dalam masjid, akhir dalam kuliah, akhir dalam majlis zikir, majlis ilmu. Husnul khatimah adalah amal apa yang dibuat tu Allah terima tu. Allah senang. Di dunia ni orang kata macam-macam lah. Orang boleh nilai macam-macam diri kita ni. Tapi ingatlah akhir kita tu. Ada seorang soleh, diceritakan dalam satu kitab, seorang soleh ini, wali Allah soleh. Dia ni berdoa kepada Allah setiap hari. Berdoa apa? Ya Allah, matikanlah aku di tempat yang orang tak kenal aku ni siapa. Kenapa? Orang yang ada di daerah dia, di kampung dia, semua orang katakan dia orang soleh.
ahli ibadah, ahli ilmu, ahli taqwa, ahli sir, Allah senang, ahli akhlak. Dia kata, ya Allah, aku malu orang kata aku ni soleh baik, takut nanti akhir aku mati tiba-tiba mati dalam maksiat. Aku sungguhlah tak maulah ya Allah, matikanlah aku di tempat orang tak kenal aku. Kalau aku mati dalam keadaan maksiat, taklah malu sangat, tak aib sangat. Tapi berdoa juga husnul khatimah. Tengok orang soleh itu sentiasa rasa malu, sentiasa rasa dia ada dosa dengan Allah SWT, sentiasa merasakan diri mereka kurang, sentiasa bertaubat, sentiasa istighfar pada Allah SWT. Maka illa man atallah biqalbin salim, kita nak sejahtera, suci, bersih hati kita. Tapi ini perlukan usaha, jangan tinggalkan zikir setiap hari. Paling kurang 100 kali subhanallah bihamdih setiap hari. Dalam kitab Al-Adhkar Al-Imam Nawawi, Allah SWT Muhammad, Nabi SAW bersabda, mafhumnya, zikir yang paling Allah suka, zikir yang disukai oleh para malaikat. Itu zikir yang Allah suka, yang Allah kasih siapa membacanya. Apa tu? Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah wa bihamdih. Dalam riwayat yang lain, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Dalam riwayat yang lain, subhanallahil azimi wa bihamdih, subhanallahil azimi wa bihamdih. Allah SWT. Sebagian ulama mengatakan sehari 100 kali baca dia. Sebagian mengatakan setiap hari Jumaat 100 kali selepas sembahyang Jumaat. Boleh amalkan seminggu sekali ke setiap hari. Ada zikir, ada selawat setiap hari. Ini pencuci hati kita. Setiap kotoran ada pencuci dia, berus, sabun. Maka sabun hati, berus hati kita adalah zikrullah Subhanahu wa taala. Nabi SAW bersabda dalam satu hadis. Ada seorang sahabat mai jumpa Rasulullah. Kata, ya Rasulullah, bagi tahu kepada aku satu amal yang paling baik sekali yang aku nak amal seumur hidup. Ayyul a'mal afdal. Apa dia amal yang paling afdal? Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam, antamut walisanuka ratbun bi dzikrillah. Ini amal paling utama. Apa? Antamut walisanuka ratbun bi dzikrillah. Engkau mati dalam keadaan lisan engkau, lidah engkau basah dengan zikir pada Allah SWT. Basah dengan zikir. Basah dengan zikir maksudnya banyak zikir. Allah firman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai mereka yang beriman, berzikirlah pada Allah dengan sebanyak-banyak zikir dan bertasbihlah kepadanya bukratan wa asila, waktu pagi dan waktu petang. Maka Allah SWT Muhammad, berzikir itu pencuci jiwa kita, pencuci hati. Kenapa kita stres? Kenapa kita runsing? Anxiety lah apa zaman ni orang kata kan? Anxiety tu apa? Kalau ikut kedokteran mungkin dia kata penyakit, sebab itu, sebab ini. Dalam pandangan Islam, anxiety macam gelisah, macam rasa macam-macam lah benda-benda yang serabut ni. Kalau dalam Islam, itu di antara sebabnya hati kita kurang berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ubat dia zikir sebenarnya.